kita akan bermain Sicilian. Eh, terima kasih Hero. Hero, ngasih Hero. Eh, mana datang Hero ni? Power sangat Hero ni. Mesh. Okey. Semua mesh pakcik dah cuba. Oh, pakcik ada satu lagi mesh. Pakcik tak nak ni lah. Alah, dah tertekan. Pakcik nak ambil main Xavier. Tak sangka je pakcik mati dulu dalam mesh. Xavier sus. Macam krik-krik je diorang tu. Aikar, nak bagi makan ni jap. Nak bagi makan ubat. Si highway. Salam pakcik Baliso Mahiro, terima kasih. Perang pakcik punya mata dah tahap nak ni dah cok. Dah climb ni. Sekejap ya, Aikam ganti pakcik eh. Eh Mahiro, terima kasih bagi durian pula. Cantiknya sisi dia pakcik ni. Pakcik rasa pakcik sesuai main Sicilian lah. Sebab Sicilian ni kena jiwa pakcik. Fear rises, yet love stays still. Pakcik asal main hero lain je sesuai. Pakcik pakcik. Habis tu betul lah macam tu. Kalau dah pro, tidak ke mana panggil. Do you fear red? I embrace it. Wow. Patutnya pakai tak pakai. Eh. Terima kasihlah. Kalau alang tu bagilah 1000 senang. Senang pakai nak beli nasi lemak pagi esok. Night in, night out. Year after year. Ui, apa dia buat ni? Berjangkit. Berjangkit, ui. My cousin, why are you so cold and pale? Just like the moonlight. Hati. Oh, hati kau. Kacau keselamatkan kamu, nampak? Aku sanggup selamatkan kamu juga daripada mereka. Blood for blood. Oh, pakciknya ni dah banyak juga stack-stack ni. Eh, aku tak pakai. Nak skin. Pakcik nak skin. Pasti memang ada ni dia. Chop skin. So cold and pale is the moonlight and my Carmilla. Bawah tu cok. Binata. Tapi dekat dalam ni tak ada pula nata di bilik dalam ni. Living forever is not a blessing but a curse.
Alang. Terima kasih, Cok. Sayang kau semua kerana sanggup mendindingkan diri kalian semua untuk pakcik. My Carmilla, why are you so cold and pale? Tuan, soal Bobby. Cukup Bobby, Bobby diorang cakap mantap. Cakap terima kasih. Bobby ni tak ramah lah. Ngantuk je. Ngantuk? Dia nak pergi jumpa mak dengan bini. Cuma aku nak cakapkan. Jangan kita jadi TikToker ni, mari nak main TikToker tak bakal. Orang yang main MPN aja. MPN. Pakcik mic, pakcik je. Boleh. Dia akan menu itu pakcik. Itulah, suka pula minion kat situ. Macam sedap je. Dia nak datang barat ni. Eh, dah tak pergi atas. Oi. No. Main jatuh dengan atas. Pakcik dah ada 50. We both know there is no end for us. Eh, kalau kita nak buat pelik dan lindungkan diri kita daripada macam kena letup-letup ni apa eh? Cancel hati dia. Purify kan? Petrify ke purify? Do you fear wrath? I embrace it. Okay. Tak sesuai lah. Okay, Cecilia ni pakai spring. Blood. Eh, terima kasih lah ya Allah. Hero, terima kasih Hero bagi pakcik hampir 100 tak penat Hero. Ada lagi dia ni. Aduh. Mati kau. Pakcik dah tahu dah hero yang setakat ni yang sesuai dengan pakcik. Tipu aku. Iaitu Kerry. Pakcik. Apa? Kalau buat Ipu Hafiz 3K je, cuma sen je. Ipu Hafiz? Yang lagu tu, yang lagu tu. Dia tak tunjuk muka dia. Dia tunjuk lah. Nama pun terang-terang tunjuk family tu bagian. Lagu dia sedap, tapi kenapa macam tu eh? Dia tak ada connection ke dengan dia punya tu.
Oh. Sudah uti. Tengok ni mana kan? Sepatutnya kutip hati ni lah. Kutip stack. Yang kita war lagi, kita kutip stack juga. Bagi 200 baru sedap kita war. Hero, terima kasih hero bagi pakcik banyak-banyak tu. Ya Allah hero, terima kasih hero. Ya, such a tender lambent moon. Macam zon lah pula dia ni. Tu ada lagi tu. Haa ni, haa ni. Mana dia nak balik tu? Tangkap tu. Mari mana? Night out, year after year. Sakit lah pula kan. Begitu hebat ya. Satu lebih dah sakit lah ni. Terima kasih Amin bagi pakcik. Terima kasih tau. Nanti kita tak kita hantu lagi eh. Astaga nanti ni. It's not a blessing but a curse. That's a bit mom. Both know there is no end for us. Betty, sini Betty. Mana? Yo, babi ro. Babi ro, babi ro, babi ro. Semua. Lah, kata Datuk Batik bagi babi tu. E-scam. Pencik tu. Ya, Yuji ya. Nak percaya lagi dah dorang. Pencik ni. Siap, Batik. Dah
menghasilkan bak biru. Sorry. Dah. Tak nak percaya lagi. Setelah dikecam. Dia akan balik sekarang. Aduh, bila nak dapat ni? Ice cream. Aduh juga ice cream. Bila aku nak balik ni? Nak ingat. So cold and pale is the moonlight, and my heart. Enemy hunter turret is under attack. Oh, kaki. Tunggu jap, baca jalan, lari. Eh, Amir Azizan, masih. Nanti kita cerita hantu lagi, ya. Amir Sus. Kalau dia nak ice cream. Ice cream tak siap lagi lah. Alamak. Elek guys. Oh, oi, dapat bunuh cok. Baru. Apa yang dia buat cakap? Azizi Azhari, terima kasih. Christina, saya Jensen, serius lah. Esok nantikan final match Indonesia lawan Filipina. Yes. Ngantuk juga ni. Lari dah. Depend je lah, malah nak mikirnya. Yes. Terima kasih korang kerana kiri pakcik. Kenshi telah mengambil buff pakcik. Sebab tu pakcik receiver je.